Panaskan minyak, tumiskan rempah penumis, tumiskan bawang sehingga dia caramelize. 1 kilo beras yang telah dibasuh bersih dan ditoskan. Kemudian masukkan beras dan 1.5 liter air. Masuk lebih pun tak apa, selepas ini kita akan toskan. Lepas masuk air, masukkan 1.5 sudu garam. Masak sehingga beras nampak kembang sedikit, kemudian tutupkan api. Sediakan bekas pengukus, kemudian masukkan beras tadi ke dalam periuk pengukus. Letakkan daun pandan bagi menambah aroma nasi ini nanti. Panaskan air kukusan, cair bercampur dengan jus limau ditambahkan dengan pewarna biryani. Kemudian taburkan minyak biryani, rempah biryani di atas nasi tadi. Tabur rata, kemudian tuang tairu yang bercampur dengan pewarna kuning. Taburkan daun ketumbar, daun kodina dan juga daun bawang. Ia dah mendidih, letakkan bekas pengukus di dalam periuknya. Tekan lubang bagi memudahkan wap keluar daripada nasi. Dalam 15 minit, nasi akan masak. Nasi cantik, berderai, tak bergerak, tak mudah basi dan tahan lama. Ti kukus,